Masih peranan peguam negara perlu dipercepat Surat Guan Eng Tuntut 10 keutamaan PH Kes Tioh Beng Hock dibawa ke PBB Kerajaan diingatkan tanggungjawab hak asasi Howard Lee, teguh Akmal Saleh Minta berhujah atas fakta Bersatu Sabah perlu didengari Bukan dipersalahkan isu ejen JPJ tuduhan berbeza fakta. Seorang ahli parlimen kerajaan bersama seorang aktivis mendesak kerajaan mempercepatkan pemisahan kuasa pendawaan daripada Peguam Negara sebagai komponen utama agenda reformasi institusi. Pada mesyuarat pasca keputusan PRN Sabah, Pemimpinan Pakatan Harapan memutuskan beberapa pembaruan perlu dimajukan dalam tempoh enam bulan akan datang. Syarizan Johan menyatakan melalui mesyuarat itu bahawa pemisahan peranan AG dan pendakwa raya harus menjadi keutamaan di samping had dua penggal, Perdana Menteri serta pengetatan semak semula SOSMA. Aktivis Thomas Van pula menegaskan proses tersebut mesti dipercepat bagi mengukuhkan kebebasan kehakiman termasuk pembaruan JAC, pengawasan parlimen ke atas SPRM serta pengubahan segera undang-undang pembiayaan politik. Lim Guan Eng menendahkan surat yang dihantar kepada Perdana Menteri bagi menuntut pelaksanaan janji manifesto serta memastikan kebajikan penyokong PH terpelihara. Dalam surat bertarikh 8 Disember itu, beliau menyatakan bahawa defisit keyakinan terhadap kerajaan hanya dapat dipulihkan melalui dasar baharu yang menjaga keperluan penyokong tanpa menjejaskan rakyat lain. Lim menghuraikan 10 isu termasuk keperluan memenuhi janji PRU15, peruntukan 10% belanjawan Bumi Putra kepada Bukan Bumi Putra tanpa mengurangkan hak asal serta penyelesaian tuntutan hasil 40% Sabah. Dokumen itu dilihat sebagai langkah terkini meningkatkan tekanan terhadap Anwar selepas DAP tewas di semua kerusi yang ditandingi dalam PRN Sabah. Leland akan ke Geneva pada Mac depan untuk membentangkan kes mendiang Tioh Beng Hock kepada Majlis Hak Asasi manusia PBB. Persatuan Kemajukan Demokratik Teo Beng Hock menyatakan bahawa kerajaan madani telah gagal melindungi hak asasi mangsa dan tidak selari dengan prinsip keadilan yang sering ditekankan Perdana Menteri. Persatuan itu menegaskan bahawa penutupan siasatan tanpa tindakan telah menggugat keyakinan awam serta menuntut agar reformasi menyeluruh terhadap SPRM direalisasikan segera. Selepas memfailkan aduan ke PBB pada Julai, Persatuan tersebut telah menjalankan siri libat urus antarabangsa serta mengumpul lebih 122,000 bagi menyokong advokasi dan program akal umbi berkaitan tuntutan keadilan. Kontroversi pengiktirafan UEC berlarutan apabila Akmal Saleh mendakwa UEC tidak memenuhi tiga syarat utama untuk diiktiraf. Howard Lee menjelaskan bahawa pelajar UEC turut memiliki SPM dan membandingkan UEC dengan A-Levels IGCSE serta IB yang tidak menggunakan bahasa Melayu tetapi tetap diiktiraf dan mendapat kelulusan KPM. Beliau menyatakan bahawa logik akmal tidak konsisten kerana jika hujah itu diterima, maka semua sistem pendidikan antarabangsa terbabit juga sepatutnya tidak diiktiraf institusi tempatan. Howard turut mempersoalkan kenyataan akmal dengan merujuk janji bekas pemimpin AMNO yang pernah menyatakan hasrat mengiktiraf UEC sebelum pilihan raya. Saifuddin Abdullah mengingatkan pimpinan pusat agar memberikan ruang mendengar keluhan pemimpin dan calon bersatu Sabah, susulan keputusan PRN yang tidak memihak kepada mereka. Beliau menyebut bahawa ramai calon baharu telah berkorban dari segi kewangan dan tenaga untuk menjaga nama parti dalam pilihan raya itu. Saifuddin menegaskan analisis politik Sabah mesti mengambil kira realiti setempat serta pandangan pemimpin negeri yang lebih memahami dinamika lokal. Hamzah Zainuddin melalui pertemuan 8 Disember dilaporkan mendengar secara terperinci laporan calon selain terlibat aktif membantu jentera bersatu sebelum dan sepanjang PRN berlangsung. Dalam reaksi balas terhadap kenyataan Anthony Loxiofok, seorang pemimpin PAS menyatakan bahawa penegasan menteri bahawa ejen kutipan JPJ tidak menerima sebarang bentuk bayaran atau keuntungan dianggap bercanggah dengan maklumat rasmi kerajaan. Beliau menjelaskan bahawa semakan terhadap Surat Pekerjaan Akaunter Negara Malaysia Bilangan 3 Tahun 2025 menunjukkan Post Malaysia dibenar mengenakan caj tertentu bagi transaksi kaunter dan dalam talian, sekaligus membuktikan wujudnya struktur caj perkhidmatan. Menurutnya, situasi itu menimbulkan persoalan tentang bagaimana sebuah syarikat swasta seperti Ryder Gates dan Berhad boleh beroperasi tanpa keuntungan sedangkan entiti lain termasuk Post Malaysia turut mengenakan caj kepada pengguna atau kerajaan. Beliau turut menggesa Menteri Pengangkutan menghentikan penjelasan yang dianggap mengelirukan dan segera mendedahkan surat lantikan serta perjanjian antara JPJ dan juga RideGate Sdn Bhd agar rakyat dapat menilai maklumat tersebut secara langsung.